completed second lesson. Today we are going to learn third lesson. Okay? Teen akshar ke shab. Three letters words. Ka, la, ma. Kalam. Pen. P-E-N. Pen. Kalam. Pen. Kalam. Pen. Kalam. Pen. Kalam. Pen. Kalam. Pen. P-E-N. Pen. Kalam. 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 Pen. Pen means kalam. Pen. Sa. Da. Ka. Sadak. Road. R-O-A-D. Road. Sadak. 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 Road. Road means road. Way. Dog. Na. Ha. Ra. Nahar. Canal. C-A-N-A-L. Canal. Nahar. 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 Canal. Canal means kalwa. Kalam. Pen. Sadak. Road. Nahar. Canal. Kalam. Road. Sorry. Kalam. Pen. Sadak. Road. Nahar. Canal. Next. Na. Ya. Na. Nayan. I. E-Y-E-I. Nayan. I. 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 I means kannu. Ma. Ha. La. Mahal. Palace. P-A-L-A-C-E. Palace. Mahal. Palace. Mahal. Palace. P-A-L-A-C-E. Palace. Mahal. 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 Palace. Palace means bhavanam. Kalam. Pen. Sadak. Road. Nahar. Canal. Nayan. I. Mahal. Palace. Ka. Ma. La. Kamal. Lotus. L-O-T-U-S. Lotus. Kamal. Lotus. L-O-T-U-S. Lotus. Kamal. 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 Lotus. Lotus means kamala. Tamarpu. Kalam. Pen. Sadak. Road. Nahar. Canal. Nayan. I. Mahal. Palace. Kamal. Lotus. Kalam. Pen. Sadak. Road. Nahar. Canal. Nayan. I. Mahal. Palace. Kamal. Lotus. Kalam. Pen. Sadak. Road. Nahar.
Nahar, canal, Nayan, Ai, Mahal, palace, Kamal, lotus, Kalam, pen, Sadak, road, Nahar, canal, Nayan, Ai, Mahal, palace, Kamal, lotus, Kalam, pen, Sadak, road, Nahar, canal, Nayan, Ai, Mahal, palace, Kamal, lotus, Kalam, pen, Sadak, road, Nahar, canal, Nayan, Ai, Mahal, palace, Kamal, lotus. Okay, children, learn this meaning well. Homework. Read and write two times. Okay, children, bye.